Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillahi ta'ala wa bihi nasta'inu ala umurid dunia wa din. Wa salatan wa salaman ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Masih lagi Allah Ta'ala beri peluang kita untuk hidup. Maknanya kita ada peluang lagi untuk menambah nilai amalan kita. Karena sebenarnya inilah maksud hidup kita. Maksud hidup ini dalam dunia ini bukanlah untuk hidup. Bukanlah maksud kita berada dalam dunia untuk hidup. Tetapi sebenarnya maksud hidup kita adalah untuk menyempurnakan bekalan kita untuk hari akhirat. Ini maksud hidup kita. Kalaulah maksud hidup kita untuk hidup, maka berjayalah bagi mereka yang berumur 1000 tahun, dan gagallah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 60-70 tahun. Kalaulah maksud hidup itu adalah untuk hidup. Tapi maksud hidup ini adalah sebenarnya untuk sempurnakan agama. Itulah maksud hidup yang menjadi bekalan kita, asbab kebahagiaan kita di akhirat. Itulah maksud hidup kita. Jadi kalaulah maksud hidup kita bukan untuk hidup, tapi untuk akan datang ni, maka sebenarnya kalau ikut dalam masa yang singkat kita dapat sempurnakan maksud tersebut, itu lebih baik daripada masa yang panjang. Sebagaimana contoh satu orang yang masuk dalam perguruan tinggi, dia bercita-cita untuk jadi doktor umpama, masalan. Masa dia masuk perguruan tinggi itu bukanlah maksud dia sebenarnya. Dia maksud dia nak jadi doktor selepas perguruan tinggi itu. Kalau dia dapat sempurnakan maksud dia jadi doktor dalam masa 4 tahun, itu adalah lebih baik daripada dia menghabiskan masa 10 tahun untuk jadi doktor. Jadi karena maksud kita adalah untuk sempurnakan agama, maka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi peluang yang pendek, 60-70 tahun. Orang terdahulu 100 tahun, tapi maksudnya sama, sempurnakan agama. Jadi tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa taala hantar Nabi sallallahu alaihi wasallam pada akhir zaman untuk umat ini. Maksud perutusan baginda adalah sampai kiamat. Allah Ta'ala perintah, katakanlah, qul inni rasulullah ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a. Hai manusia, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepada kamu keseluruhannya. Berbanding dengan Nabi yang terdahulu, ya Bani Israel inni rasulullahi ilaikum. Jadi untuk Nabi, dia tak kata ya ma'asyaral arabi, hai orang-orang Arab, tak. Tapi kata ya ayuhan nas. Walaupun medan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu orang Arab, dan bukan setakat hai ya ayuhan nas, hai manusia ketika itu, tapi ujung dia adalah jami'a, keseluruhannya sampai kiamat, sampai bayan terakhir. Inilah maksud perutusan baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam buat kerja ni dalam masa yang pendek.
Jadi Rasul ini 20 tahun aja, 20 tahun. 20 tahun ya. Kenabian Nabi 23 tahun. Tapi maksud perutusan baginda 20 tahun aja. 3 tahun jadi Nabi, kemudian dia diutus. 20 tahun aja. Jadi 20 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mengajarkan sahabat radhiyallahu anhu agama. Dan bukan saja agama, tapi mengajarkan sahabat radhiyallahu anhum risalah, kerja yang sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utusan. Jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam haji yang perpisahan dengan sahabat radhiyallahu anhu, Nabi bukan tanya hal balagtud din, sudahkah aku sampaikan kepadamu agama? Tak, Nabi tak kata gitu. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya hal balagtur risalah. Adakah aku sudah sampaikan kepadamu risalah? Apa dia risalah? Maksud perutusan baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerja Rasul itu, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbika wa illa taf'al fama ballaghta risalatahu. Ini khusus untuk baginda sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan apa, hai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhan kamu. Bila kamu tak buat, maka kamu tak sampaikan lagi risalah. Jadi itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada sahabat radhiyallahu anhu. Dia kata apa? Diriwayatkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dia kata tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Kamu dengar betul-betul, dengar betul-betul, karena kamu akan didengari. Jadi telah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah siapkan orang yang di hadapan dia, itu sahabat dia. Kamu dengar betul-betul sebab kamu akan didengari. Dia telah siapkan untuk sahabat ini didengari pula, menjadi penyampai agama pula. Tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Dan orang yang mendengar pula dari kamu akan didengari pula. Jadi begitulah keterusan. Kamu dengar betul-betul, karena kamu akan didengari, dan orang yang mendengar pula dari kamu akan didengari. Begitulah keterusan. Jadi untuk itu tuan yang mulia, dia ada tashkil. Kerja Nabi ini dia ada tashkil, sediakan orang. Lepas tu dia ada bagi bayan hidayat, bagi petunjuk macam mana buat kerja ni. Ini ada bayan hidayat. Nabi terdahulu tak ada bayan hidayat. Sebab apa? Mereka ini tak perlu buat kerja agama. Umat Nabi Ibrahim alaihissalam, umat Nabi Musa alaihissalam, tidak ada bayan hidayat untuk umat mereka. Tak ada bayan hidayat. Dia hanya apa? Ada ta'lim saja. Ajar agama, belajar agama, itu saja kan? Sebab apa? Selepas Nabi yang dihantar tu ada pelapis dia. Ada lagi Nabi sebelum, selepasnya ada Nabi lagi, ada lagi Nabi. Jadi tak ada bayan hidayah untuk umat mereka. Umat Nabi SAW ada bayan hidayah. Ada usaha daripada Nabi SAW mengajarkan sahabat-sahabat ni kerja agama. Jadi untuk umat ini dikurniakan dua perkara. Satu ad-din, satu lagi juhduddin, agama dan usaha agama. Agama dan usaha agama, dua perkara. Jadi tuan yang mulia, maka umat ini adalah dia sifatnya adalah pembantu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah satu kemuliaan yang besar. Kalau sesiapa yang dipilih oleh Allah Ta'ala sebagai pembantu kepada Nabi untuk
menyampaikan agama ini. Bahkan umat ini bukan setakat membantu Nabi dalam menyampaikan agama, tetapi membantu Nabi dalam buat kerja agama, juhduddin. Ini kelebihan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu tuan melihat hadrat Atta bin Yasar, seorang tabi'in, telah meriwayatkan daripada Ka'ab al-Ahbar. Ini satu orang pandita Yahudi yang berjaya dibawa oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika menakluki Palestin. Dia satu orang ahli kitab. Dia masuk Islam zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dia beritahu, "Allamani abi Taurah illa sifran wahidah." Ayahku telah mengajarkan aku Taurat, kecuali satu bahagian dia tak ajar. Kana yakhtimhu wa yudkhilus sunduk. Dia telah khatamkan, tutup. Dan dia masukkan dalam kotak. Falamma mata bi fatahtuhu. Ketika ayahku meninggal, aku buka itu kotak. Fa idza fihi, ternyata di dalamnya ada satu sufur itu tadilah. Yang memberitakan anak nabiyun yakhriju akhir zaman, satu orang nabi yang akan keluar pada akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis Syam. Jadi tempat kelahirnya, ini satu perkara yang penting, tempat diterangkan. Tempat kelahiran Nabi itu di Makkah, dan itu ma'ruf masa itu. Wa hijratuhu bil Madinah, dan hijrahnya ke Madinah. Ketika itu mereka tak tahu mana Madinah. Maklumat Madinah tak tahu mana. Kemudian wa sultanuhu bis Syam, dan kekuasaan dia meliputi Syam. Syam ma'ruf masa itu, diketahui. Ini tiga perkara ini sangat penting. Maka kalau ciri-ciri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata yaqussu sya'rahu wa yatazir ala wasti. Dia sikat rambutnya dan membelah tengah. Wa ummatuhu khairul umam, dan umatnya adalah sebaik-baik umat. Yukabbiruna Allah Ta'ala ala kulli syarafin, membesar-besarkan Allah Ta'ala di tempat-tempat yang tinggi. Wa yasufunahum fi shalah kasufuhum fil qital. Mereka yasufuna fi shalah kasufuhum fil qital. Mereka bersaf-saf dalam solat mereka sebagaimana bersaf-safnya mereka dalam peperangan. Yahmadunallaha qulubuhum masahifahum yahmadunallaha ala kulli syiddatin wa rakha. Dia ada hati-hati mereka adalah merupakan sahifah mereka, buku catatan amal mereka. Buku catat. Hati-hati mereka tempat mencatat. Maknanya ingatan dia, Masya Allah. Senantiasa memuji Allah Ta'ala, ciri umat Nabi. Dalam keadaan genting, dalam keadaan susah, ataupun dalam keadaan senang. Ciri umat Nabi SAW senantiasa memuji Allah SWT. Kemudian sampai akhir diceritakan tentang 1/3 masuk dalam syurga tanpa hisab, 1/3 datang dengan dosa yang besar, kemudian diampuni, 1/3 datang dalam keadaan dosa saya begitu besar sehingga Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat, pergilah kamu dan timbanglah. Maka pergilah malaikat dan balik bagi kaguzari dari Allah kepada Allah Ta'ala, bahawa kami telah dapati mereka adalah orang yang sangat melampau-lampau dalam segi amal. Mereka melampau-lampau, banyak dosa sebesar bukit, kecuali dia ada mengucap secara ikhlas la ilaha illallah, ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Jadi begitulah. Allah SWT kata, demi ketinggianku, demi kehebatanku, demi kemuliaanku, aku tak samakan orang yang
Bukan Islam ini dengan orang yang mengikhlaskan syahadat dia kepadaku, maka aku perintahkan dia masuk dalam syurga dengan rahmatku, kata Allah SWT kepada malaikatnya. Jadi ini yang dicemburui oleh orang-orang Yahudi ketika itu, orang ahli kitab. Jadi tuan yang melihat 3 perkara. Mauliduhu di Makkah, tempat lahir dia. Kita selalu meraihkan dia, maulud dia, kelahirannya, hari kelahiran dia hari Senin 12 Rabiul Awal. Tapi dalam kita yang terdahulu, tempat itu sebenarnya mauliduhu di Makkah. Apa itu Makkah? Makkah diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di situ ada Kaabah. Dia diumpamakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Ra'sul Jibal, kemuncak bukit. Dan di atas Kaabah itu ada Baitul Ma'mur. Dia ada. Kemudian Nabi kata bainal masyriq wal maghrib kiblah, antara timur dan barat di kiblah dia. Rasulullah letakkan dia, posisi dia di tengah-tengah, macam kemuncak bukit. Di atasnya ada Baitul Ma'mur. Ini tempat dia. Tempat itu memang tempat yang paling tinggi, mulia. Hanya kita sekarang ini tengok, kita jadi pusing. Dia letakkan globe itu, gambaran bumi itu utara itu atas, selatan itu bawah. Jadi kita pun anggap Mekah ataupun Kaabah itu di tepi lah, tepi kan, dia tak mulia. Tapi kalau Arab itu dia kata Kaabah di atas, yang utara itu dia kata shimal, ini shimal, kiri, bagian kiri. Itu Yamani, itu rukun Yaman. Itu di Yaman. Bagian selatan pula sikit di bawah, itu Junub dipanggil. Ini kita punya Junub. Jadi gambarkan seperti itu bumi ini. Hajaratul Aswad betul-betul menghadap kepada timur, terbitnya matahari. Di situ. Dan bumi ini kalau dalam Quran, Allahul ladzi ja'ala lakumul arda qarara, dia tetap. Sebab orang sekarang ini baru 500 tahun itu teori dia kata bumi ini berpusing. Bumi pusing kan? Itu teori dia lah, dia tak pernah tengok pun. Bumi berpusing. Kita bumi itu tetap. Asyamsu tajri li mustaqarri laha, matahari yang berada di tempat yang telah ditetapkan, terbit dari timur, terbenam. An-najmu wasyamsu wal qamar kullun fi falakin yasbahun. Bintang-bintang, matahari, bulan, falak dia berpusing. Jadi nak ceritakan bahawa posisi Maulidur Rasul itu, tempat dia itu tinggi kan. Dalam hadis Nabi kata sesungguhnya ad-din akan kembali ke Hijaz sebagaimana unta yang tertambak di kemuncak bukit. Jadi dia letakkan posisi Hijaz itu di atas bukit. Jadi kalau kita letakkan gambaran bumi itu seperti globe ni kan, Kaabah di atas, kita akan dapati ini lautan Pasifik yang paling luas ni, dia di bawah, bagian bawah. Jadi bumi di atas air. Kita akan dapati Zam-Zam ini adalah satu sumber air yang paling tinggi. Mulianya Zam-Zam itu. Situlah Nabi SAW lahir. Dan di atas Kaabah ni tepat sekali Baitul Ma'mur yang diriwayatkan oleh Ali radhiyallahu anhu, kata al-baitu fis sama' yuqalu lahu darrah wa huwa bihiyalil Ka'bah min fawqiha. Dia adalah satu bait rumah di atas yang dikatakan ad-darrah, yakni benda yang ditebuk, lubang tu tebuk. Tebuk tamaman fawqal Ka'bah, tepat di atas Ka'bah. Jadi kalau teori orang sekarang kita bumi berputar dan berpusing, macam mana Baitul Ma'mur? Baitul Ma'mur kita akan tolak hadis ini. Dan ini tuan-tuan dikatakan bahawa dia adalah Kaabah yang ada di situ sebagai
hudal lil alamin. Dia petunjuk bagi alam. Contohnya petunjuk arah, timur, barat. Di tempat kita pun ada timur barat. Betul lah. Di sisi Malaysia mana timur? Mana barat, kita kan tunjuklah barat sana kan. Tapi untuk kita sebelah Thailand tu, Thailand kita dia bagian barat lah, ya. Tapi untuk kalau kita ambil petunjuk Kaabah tu, Thailand tu timur sebenarnya, jadi ini penting sekali sebagai starting point kita, satu titik permulaan untuk kita mengira ini arah kita. Ini penting tak? Sebab dalam Quran kita akan lihat bagaimana diterangkan Zulkarnain jalan, Zulkarnain pergi ke Maghrib Asyams, kemudian dia pergi ke Matli Asyams, tempat terbitnya matahari, pergi ke tempat terbenamnya matahari, dan pergi ke tempat terbitnya matahari, Matli Asyams. Mana Maghrib yang dimaksud? Kita rujuk kepada Kaabah. Sebagaimana kita bainal masyriq wal maghrib kiblah, Kaabah tu tadi. Kita tarik, kalau kau belajar geografi kan, kita akan tarik 90 derajat. Maka kita akan dapati itu tepat di atas air. Di atas air sebelah Maroko sana, Maghrib di sana, Maroko. Kita akan dapati. Dan begitu juga kalau Matli Asyams, kita ambil 90 degree daripada Kaabah, kita akan dapati posisi matahari ketika terbitnya matahari untuk Kaabah ni, dia akan tepat berada di atas Pulau Irian, Indonesia sana, Irian. Zulkarnain pergi sana tu. Kemudian dia telah jumpa wajada qauman min duniha sitra, tak ada pakaian, bogel. Sekarang sampai sekarang tak boleh. Ada orang Papua tu, dia bogel dalam tafsir. Dan nama pun Irian ini berasal kata Aryan minal libas. Dia adalah bogel daripada pakaian, Irian. Dalam tafsir Imam Suyuti dia kata yang dimaksud ini adalah satu tempat muntahal ard, penghabisan daripada bumi. Banyak selepas Irian ini kita akan dapati air aja, Pasifik Ocean, lautan Pasifik. Itu penghabisan. Dia akan saya tidak jumpa. Dalam tafsir dia kata yanamuna fil kuhuf bainal asjar, tidur dalam gua-gua di antara pokok-pokok dalam hutan. Memanglah tu orang Papua tu kan, dia bertelanjang, dia ada sarung dia punya ini jadi sampai sekarang Allah Ta'ala kekalkan keadaan itu. Kita boleh tinggal. Jadi kalau kita ada hudal lil alamin ini, itulah Kaabah, kita boleh jumpa tu. Kita boleh jumpa. Jadi itu sekarang yang sampai sana, Masya Allah. Dan lain-lainnya. Jadi Maulid Rasulullah, tempat lahir Rasulullah itu satu tempat yang tinggi. Sekarang ini Allah Ta'ala haramkan orang musyrikin berada di tempat tu, tempat yang tinggi ni. Tak layak mereka duduk situ. Tanah haram, tak layak duduk. Ini Maulid di Syam. Kemudian Mauliduhu di Makkah. Itu tempat lahirnya. Kalau perkara yang kedua yang penting ini disebut dalam Taurat apa? Wahijratuhu. Masa bil Madinah. Mana Madinah? Tak tahu. Madinah itu tak tahu. Lagi pula hijrahnya sahabat-sahabat radhiyallahu anhu ketika itu ke Abyssinia. Itu negara yang dikuasai oleh Kristian masa itu, Nasrani. Adakah hijrahnya Rasul yang dimaksud adalah di Ethiopia sana? Tak confirm. Sebab apa? Nabi pun tak hijrah. Nabi pun tak hijrah lagi. Sahabat hijrah. Kemudian tuan-tuan, sampailah peristiwa Mi'raj, Isra dan Mi'raj. Isra, Mi'raj. Isra, Mi'raj. Mi'raj ini naik. Isra, Mi'raj. Isra ke mana? Ke Masjidil Aqsa. Dalam khabar tu Masjidil Aqsa sebenarnya itu belum ada ketika itu.
Sebab orang Yahudi ni tak ada masjid. Masjid Al-Aqsa diisytiharkan sebagai Masjidil Aqsa ketika ditakluki oleh Umar radhiyallahu anhu. Yang dimaksud ketika itu adalah orang Yahudi kata Jidarul Mabki, crying wall, dinding menangis, dinding ratapan, ataupun Haikal Sulaiman, The Legend of Sulaiman. Itu dulu tempatnya Nabi SAW pergi. Jadi masjid tak ada lagi. Itu khabar dalam Quran, belum wujud. Begitu juga Masjidil Haram. Masjidil Haram mana? Tak ada lagi. Yang ketika itu Baitul Atiq, Baitullah Syarif. Masjidil Haram diisytiharkan ketika ditaklukinya Mekah. Diisytiharkan ini Baitul Haram. Ini adalah Masjidil Haram. Jadi istilah masjid ketika Nabi SAW hijrah. Hijrah Nabi SAW Masjid Quba, bina Masjid Quba, Masjid Jumaah, Masjid Nabawi. Itu baru ada istilah masjid. Jadi ada pun Masjid Haram, Aqsa, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ini berita akan datang. Akan datang. Jadi tuan yang mulia, Nabi SAW hijrah, dia buat masjid. Ini perkara yang penting. Selepas Isra Mi'raj, berita disampaikan oleh Rasulullah SAW sebaliknya daripada Isra dan Mi'raj kepada sahabat. Dan ketika itu hijrah, sahabat stop, tak lagi pergi ke Abyssinia. Bermulalah Nabi SAW usaha atas orang yang datang haji ketika itu. Orang-orang ketika itu belum lagi nama Madinah, tapi orang-orang kawasan itu datang ke Islam. Nabi usaha khusus untuk mereka. Kemudian apabila mereka telah berbaiyah pada Nabi SAW, Nabi hantar Mus'ab bin Umair ke sana buat usaha. Orang yang pertama hijrah. Kemudian disusul oleh Bilal radhiyallahu anhu dengan Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Kemudian disusul oleh Sayyidina Umar bersama 20 orang lainnya hijrah. Maka mulalah sahabat-sahabat hijrah ke sana. Nabi tak hijrah lagi tuan. Jadi orang Yahudi tak confirm lagi. Ahli kita tak confirm, betul ke dia ni tempat hijrah Nabi. Jadi tuan dia sahabat desak Nabi SAW, ya Rasulullah, kita hijrah aja dah tahu tempat hijrah, tapi Nabi tak hijrah lagi. Jadi ini menafikan orang-orang orientalis bahawa hijrah Nabi ini berdasarkan ilmu dia. Ilmu dia tahu dah tempat hijrah dia, tapi dia tak hijrah. Sebab apa? Dia bukan berhijrah kerana ilmunya, bukan kerana ilmu. Jadi ada orang kata hijrahnya Nabi SAW kerana strategi dia untuk menegakkan negara Islam. Ini orientalis bohong tuan. Nabi tak tahu apa yang akan berlaku di mana. Bahkan dalam kitab Taurat dia kata apa? Wa sultanuhu fi Syam, bukan Madinah. Bantah orangnya dia. Jadi tuan yang mulia, Nabi hijrah ini, Nabi hijrah ketika dah dapat wahyu. Dan Nabi bukan hijrah ketika masa itu kerana dia takut selamatkan diri, tak. Dia tahu mesyuarat yang berlangsung di Darun Nadwah ketika itu, dan buat keputusan Nabi akan dibunuh. Dia tahu benda itu. Tapi Nabi tak hijrah juga. Jadi Nabi bukan hijrah kerana melarikan diri, menyenakkan diri dan sebagainya, bukan. Di saat kita hijrah ya Rasulullah, Nabi tak hijrah juga. Belum ada wahyu. Jadi sebenarnya Nabi tunggu wahyu, petunjuk dari Allah Ta'ala. Sampailah wahyu telah turun di tengah hari. Maka Nabi SAW terus pergi ke rumah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Maka Aisyah radhiyallahu anak Abu Bakar kata, kedatangan Rasulullah ini tidak biasanya. Tengah hari dia datang. Ini ada satu perkara yang besar. Maka Rasulullah SAW telah kabarkan bahawa sesungguhnya aku telah diperintah untuk hijrah. Perintah kerja. Sayyidina Abu Bakar kata, ya Rasulullah, bolehkah aku temankan tuan untuk berhijrah? Maka Rasulullah SAW kata, ya, boleh. Dan selepas diiyakan oleh Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar begitu sekali menangis. Menangis. Maka Aisyah radhiyallahu anha kata,
Aku tak pernah tengok orang yang begitu sekali menangis karena kegembiraan sehingga aku lihat Abu Bakar begitu menangis karena sukanya dia jadi temannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kemudian ringkas cerita tuan dia, yang penting sekali Rasulullah SAW hijrah. Yang penting hijrah. Perkara yang kedua hijrah. Kemudian apabila hijrah, dalam perjalanan hijrah tak sampai Madinah tujuan itu lagi, sampai di Quba Nabi SAW bina tempat. Maknanya tanda hijrah Nabi ada perkara yang sangat penting, yaitu masjid. Masjid dan sampai di Madinah pun macam itu juga. Di Quba sekitar 4 hari, ada riwayat kata 20 hari di sana. Sampai di Madinah Nabi SAW buat masjid juga. Buat masjid. Maka masa 10 bulan. Tapi yang penting sekali tuan melihat, satu berita gembira yang sangat-sangat besar bagi umat ini ketika hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Turun wahyu untuk apa? Offer umat Islam ini menjadi pembantu Allah. Kunu ansarallah, jadilah kamu pembantu Allah. Kenapa ini penting tuan dia? Adalah berita gembira sebab Allah Ta'ala telah mensyaratkan bantuan Allah Ta'ala kepada orang yang membantunya. In tansurullah yansurkum. Itu yang diperlukan gitu. Sangat diperlukan bantuan Allah Ta'ala. Ketika di Mekah tuan melihat tak pernah ada offer seperti itu. Sahabat kalau dia nak lawan orang kafir masa itu, Nabi SAW kata kufu aidiakum, tahan tangan-tangan kamu, isbiru, sabarlah kamu, jangan lawan. Dan Nabi SAW senantiasa menjanjikan sahabat-sahabatnya tunggu bantuan Allah sampai bantuan Allah datang. Nabi senantiasa beritahu kepada sahabatnya bahawa kita sangat memerlukan bantuan Allah. Kita tunggu bantuan Allah. Jadi umat Islam ini sebenarnya bukan kekuatan dia boleh lawan musuh, bukan kehebatan senjata dan yang jumlah yang besar, tapi sejumlah bantuan Allah Ta'ala. Itu yang Nabi janjikan. Sehinggalah apabila sahabat diboykot di Syi'ib Abi Talib masa itu selama 3 tahun, begitu sekali menderita. Sahabat kata apa? Ya Rasulullah, mata nasrullah, bilakah bantuan Allah? Dia janji, Nabi selalu janji dalam keadaan menderita macam ini, bilakah bantuan Allah ni? Sahabat tanya, dia bukan tanya benda lain tu. Dia kata, bilakah bantuan Allah ini datang? Dia tunggu bantuan Allah. Jadi tuan yang belia, ini yang tak pernah wujud di Mekah. Ya, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat offer, kunu ansarallah. Ini adalah berita gembira untuk umat ini. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah kama qala Isa bin Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Sebagaimana Allah Ta'ala, hai orang beriman, jadilah kamu pembantu-pembantu Allah, sebagaimana Isa putra Maryam berkata kepada Hawariyin, yang jumlah dia 12 orang masa itu, siapa sedia untuk bantu aku dalam menolong agama Allah Ta'ala? Maka berkatalah Hawariyin, nahnu ansarullah, kami sedia untuk menjadi pembantu Allah. Maka Nabi Isa AS telah bagi pasangkan dua orang ini. Ini membantu Allah macam mana cara tu, Ini penting sekali macam mana cara membantu Allah ni. Nabi Isa AS telah pasangkan dua orang dari Hawariyin. 6 pasang, kembang jadi 20 pasang kembang. Yang kita baca dalam surah Yasin, id arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi tsalitsin. Ketika kami hantar 2 orang, kemudian dia didustakan, kuatkan dengan yang ketiga. Nabi Isa AS telah hantar Sam'an dengan Tuman, 2 orang Hawariyin. Didustakan duanya, dia dikuatkan dengan Sam'un. Dalam tafsir dah disebut gitu, 2 atau 3 orang. Jadi Nabi SAW tak ubah sikit pun tertib itu, tertib membantu Allah SWT. Nabi SAW terus pasang-pasangkan sahabat dia, 2 orang. Tapi Nabi ambil Muhajirin dan Ansar. Mus'ab bin Umair
dipasangkan dengan Abu Ayyub Al-Ansari. Hamzah radhiyallahu anhu dipasangkan dengan Zaid bin Harithah. Itu muhajirin dengan muhajirin lah tu. Kemudian Hadrat Abu Bakar dipasangkan dengan Kharijah bin Zaid. Dia adalah orang Madinah. Hadrat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia adalah muhajirin dan dipasangkan dengan Itban bin Malik. Dia adalah orang Madinah. Hadrat Utsman dipasangkan dengan Hadrat Aus bin Thabit. Hadrat Ali sendiri berpasangan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Bilal radhiyallahu anhu pasangkan dengan Abu Ruwaihah. Salman Al-Farisi yang datang kemudian dipasangkan dengan pasangan dia adalah Abu Darda. Ini ada pasang-pasang. Pasang apa ini tu? Ada riwayat kata 50 pasang, ada yang kata 70 pasang. Mungkin itu berubah karena ada peningkatan. Jadi dua orang ini telah berpusing. Aisyah 36. Jadi tuan yang mulia, ini jadi cara Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ubah. Ini cara membantu Allah. Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, wala yansurannallahu man yansuruhu innallaha laqawiyyun aziz alladzina immakannahum fil ardi aqamus salah wa atuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Sungguh-sungguh Allah akan bantu siapa yang membantunya. Siapa yang dimaksud oleh Allah Ta'ala? Alladzina immakannahum fil ardi, orang yang diberi tamkin, diberi keselesaan di muka bumi. Yang dimaksud adalah orang muhajirin ketika ada di Madinah. Maka dia tegakkan solat, tunaikan zakat, buat amar ma'ruf, nahi munkar. Jadi ini terbiak 4 amalan ini tadi mereka buat selama 18 bulan, maka Allah Ta'ala telah bantu dalam Badar. Jadi insya-Allah semua sedia untuk menjadi pembantu Allah Subhanahu wa taala ya. Subhanallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.